Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghrina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim wa at-tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wa al-intifa' wa al-ifadata wa al-istifadah. Wal hath 'ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Wa du'a ila al-huda wa dalalah 'ala al-khair ibtigha'a wajhillah mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin. Kat mana? Wala tumakinha khalili. Itu. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi masyayikhina fid darain amin ya rabbal alamin. Kata musannif wa min adabil jima'i aydan ma asyara lahu an-nazimu rahimahullahu ta'ala biqawlihi. Wala tumakkinha khalili dirhama lihalliha sirwalaha kawafhama likaunihi fi shibhi kazzinai fahdartu wafiqu sunnatal fahdartu wafiq sunnatal binai. Wa min adabil jima'i, dan sebahagian daripada adab-adab bersetubuh itu juga, ma ialah barang yang mengisyarat, asyara telah mengisyaratlah ia, lahu baginya bagi mah an-nazimu oleh nazim, rahimahullahu ta'ala biqawlihi biqawlin nazim, dengan perkataan nazim, wa la tumakkinha khalili dirhama lihalliha sirwala haka wafhama. Wala tumakinha, dan jangan engkau memposisikan akan dia akan isteri kamu, khalili wahai kekasihku, dirhama memposisikan, bukan memposisi, mutumakinha mentamkinkan akan isteri kamu, yakni menyerahkan tubuh, menyuruh serah tubuh oleh engkau akan isteri engkau, wahai saudaraku, dirhama akan duit, akan dirham. Mana nak setubuh dia tu, dibayari dengan duit. Sebab apa dengan duit? Lihalliha. Supaya halalnya isteri tadi. Bukan. Supaya melepaskan oleh isteri tadi, asirwala akan seluarnya. Jadi dia kata jangan buat begitu. Sehingga akan kena bayar baru lepas seluar untuk jima. Kalau dia tak lepas, kalau dia tak bayar tu, dia tak boleh, dia lepas. Dia tak mau lepas. Dia nak suruh bayar juga. Jangan buat begitu. Haka wafhama, demikianlah dan fahamlah oleh engkau. Alif itlaq. Likaunihi, kerana keadaannya, kerana keadaan, makana yumakinu tamkin. Likaunihi, likauni tamkiniha. Hakadha tu fishibhi. Kerana keadaan mentamkinkan isteri kamu pada demikian itu, fishibhi serupa kazzinai, seperti orang-orang yang berzina. Orang yang berzina, pelacur tu, maka nak boleh jima halal farah dari itu ialah dengan bayaran. Maka itu sama macam orang berzina. Fahdhar, maka hendak perhatilah, hendak jaga-jagalah oleh engkau, tuwafiqu sunnatal binai, muafakat ia, muafakatlah oleh engkau, wafaqa yuwafiqu tuwafiqu ai tuwafiqu anta, muafakatlah oleh engkau akan sunnah dari sudut bina rumah tangga, iaitu ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbara rahimahullah, maka mengkhabarlah oleh musannif rahimahullah
annahu bahwasanya sya'an la yajuzu lil arusi, tidak harus, yakni haram bagi pengantin, ayyadfa'a lil arusati, bahwa menyerahkan ia pengantin lelaki akan pengantin perempuan, lam litaqwiyah syai'an, akan sesuatu, minad darahimi, daripada beberapa dirham duit, likai supaya yahilla sarawiluha, supaya halallah, supaya melepaskan yahillu ataupun yuhallu, supaya dilepaskan sarawiluha, akan seluar-seluarnya isteri tu. Seluar ni mana pakaian dia lah. Kerana Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala sebutlah kitab jimak dia. Jadi bahagian lain boleh ditanggalkan oleh isteri. Baju ke, tudung ke, boleh dibuka sendiri oleh isteri. Sehinggalah kepada bahagian bawah. Sama ada seluar ataupun spenda saja tu, itu serah kepada suami untuk buka. Lianna dhalika dhalika tamkin, ataupun dhalika dhalika daf'atu syai' tu, minad darahim tu, syabihun bizzina, itu sama dengan orang zina, dengan zina. Kerana zina pun bayar, baru dia boleh keluar, boleh lepaskan seluar dia. Falyahdhar al-aqil, falyahdhar al-aqil, maka hendak perhatilah, jaga-jagalah oleh kamu orang berakal, oleh orang yang berakal. Zalika, akan demikian itu, zalika daf'u syai' minad darahim, liwafiqa sunnata, supaya muafakat oleh orang berakal tadi akan sunnah al-mutaharata, yang suci ia. Yang suci ia, ya sunnah tu, itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala fil madakhil, telah berkatalah ia dalam kitab al-madakhil, wa qad waqa'a fi madinati Fas, dan sungguh telah berlakulah ia dalam kota Fas, anna ar-rajula, ta'wil masdar fa'il, anna ar-rajula, bahulih, bahwa seorang lelaki, idza dakhala, apabila telah masuk ia seorang lelaki, ala zaujatihi, mana jima, atas isterinya, suami tadi, yu'ti fiddatan qabla hallis sarawili, maka memberilah ia seorang lelaki itu akan perak sebelum melepaskan seluar. Fabalagha dhalika ay dhalika al-khabar al-ulama'u, maka telah al-ulama'a, maka telah sampailah oleh demikian khabar tersebut, al-ulama'a ay ila al-ulama', kepada ulama'. Faqalu, maka berkata oleh para ulama, hadha syabihun bizzina, fabana'uhu, bermula ini, ay dhalika al-daf'a, itu syabihun, sama macam zina, famana'uhu, maka menghalanglah oleh para ulama, akan dia, akan dhalika, akan hadha, intaha, resah. Jadi nak kata, jangan sampai tahap suami kena bayar, barulah dia halalkan. Bahkan perlulah isteri itu menawarkan. Kan sampai tahap suami itu dok, baru bagi dok. Yang lebih sunatnya, lebih kuatnya, sunatnya ialah isteri tawarkan. Itu lebih hebat. Macam orang beri salam dengan orang jawab salam lah. Jadi orang beri salam tu walaupun sunat, tapi pahala besar. Orang yang jawab salam wajib. Tapi pahala wajib dia itu tak seperti wajib hak biasa-biasa ni. Sunat hak dia tadi, hak awal-awal mula salam tu lagi besar. Tu satu je antara benda yang sunat dia itu besar sangat pahala dia. Jadi kalau suami minta, wajib bagi. Tapi kalau suami isteri tadi tu tamkin, dia istilah tamkin dalam bahasa fiqh, menyerahkan tubuh daripada isteri tanpa meminta, tu lagi besar. Tu lagi kemah. Barulah suami tu tak ingat kedai tom yam. Ini ingat kedai tom yam. Sebab apa? Sebab balik isteri serabut. Rambut serabai, berubah sana sini. Lepas tu kedekut pula. Habis cerita. Jadi Syekh Al-Imam Junayd Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, dia kata persetubuhan itu seperti makananku. Jadi makanan dia kalau makan 2-3 kali sehari, mana tiap-tiap hari ada lah jimak tu. Para sahabat Nabi SAW antara orang yang kuat jimak. Sampai puasa pun buka puasa dengan jimak.
Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu, bila dia ketika mana awal-awal Islam itu, dia kalau lepas niat, kalau lepas isyak tu tak boleh dah buat perkara-perkara yang membatalkan puasa. Itu awal Islam. Sehingga kan Sayyidina Umar mengadu pada Nabi SAW, aku tak tahan lah. Sebab apa? Sebab balik lepas isyak ya, aku akan hidu bau isteri aku yang wangi itu, aku akan setubuh dia. Jadi tak ampu kawal. Sampai sahabat lain pun begitu juga. Sehinggalah ditukarlah. Yang tak dapat buat benda yang batalkan sembahyang puasa tu ialah selepas subuh. Waktu masuk waktu subuh sampailah terbenam matahari, itu sahaja waktu yang tidak boleh buat perkara-perkara yang batalkan puasa. Adapun selepas maghrib sampai subuh boleh laku. Lepas tu dalam mazhab kita khilaf, bila seseorang niat puasa pada waktu maghrib, adakah lepas itu dia boleh buat perkara-perkara yang batalkan puasa? Kalau dia buat, adakah perlu tajrid niat? Pandangan mu'tamad, tidak perlu. Pandangan kedua, perlu tajrid niat. Itu dalam kitab Al-Majmu' Syarah Muhadzab. Wa qala fi an-nasihati, dan telah berkatalah dalam kitab An-Nasihah oleh seseorang yang pengarang kitab nasihat, siapa dia tahu. Wala yuti'ha, wala yuti'ha syai'an 'inda tamkiniha. Dan janganlah memberi oleh suami akan dia, akan isteri, akan sesuatu, 'inda tamkiniha, ketika menyerah tubuh oleh isteri. Minhu, daripadanya bersuami. Fa innahu, maka sesungguhnya nya i'ta udzalika tu syabihun bizzina, sama macam zina. Wa kana yu'rafu 'inda ba'd ahli al-maghrib bihal as-sarawil, dan adalah dikenali akan demikian tamkin bi'ta'iha, menyerahkan tubuh isteri dengan sebab pemberian tersebut, 'inda ba'd ahli al-maghrib, di sisi sebahagian penduduk maghrib barat sana, dengan bihal as-sarawil, dengan melepaskan seluar-seluarnya. Dikenali begitu di sebahagian negara ahlul maghrib. Kita bukan ahlul maghrib, kita ahlul masyriq. Intaha. Wal khalilus siddiqu. Nak syarah matan. Wal khalilu, dan bermula al khalil dalam matan, khalili dari itu. Itu as-sadiqu, ialah sahabat. Wa yujma'u, dan dijamakkan akan lafaz khalil itu ala akhilla. Akhilla tu jamak dia, khalil itu dia punya mufrad. Wasirwalu, dan bermula sirwar itu rughatan pada bahasa Arab fis sarawili. Mana sirwal dalam bahasa Arab itu sama makna dengan as-sarawil. Sama ya, sirwal ada, sarawil ada. Wal jumhur, dan bermula jumhur ulama, anna sarawila, bahwasanya perkataan sarawi itu ajamiyatun. Dia perkataan ajam, bukannya perkataan bahasa Arab. Waqila, dan sebagian ulama kata arabiyatun, bahasa Arab. Jam'u sarawilatin. Dia ada alih Jam'u sarawilatin. Jamak bagi lafaz mufrad sarawilah. Sarawilah, sarawilatani, sarawil. Tu kalau kata dia tu bahasa Arab. Takdiran, secara takdir. Wal jam'u, dan jamak bagi sarawilah tu ialah sarawilat. Gitu. Sarawilatun, sarawilatani, sarawilat. Dia jamak mu'anas salim. Kama fil misbah ay misbah al-munir. Wazzina'u, dan bermula zina dalam matan tu bil maddi, dengan mad. Mad ni mana hamzah az-zina, baca dengan harakat. Wa yuqassaru, dan diqasarkan akan dia akan perkataan az-zina. Kalau qasar mana tak ada alif, tak ada hamzah, maksudnya az-zina gitu. Waqila, dan kata sebagai ulama, al-mamdudu, bermula kalau dibacakan dengan mat az-zina lughatan pada bahasa Arab, maknanya najidu. Dengan makna kami mendapati. Wal maqsuru lughatul Hijazi. Bukan. Waqila al-mamdudu lughatul Najdin. Kalau disebutkan dengan az-zina dengan hamzah, itu bahasa Najd, Arab Saudi.
Wal maksuru, dan kalau dimaksurkan, bermula yang dimaksurkan, kalau baca az-zina tanpa hamzah, lughatul hijazi, ialah bahasa Hijaz. Hijaz lebih luas daripada qaf itulah. Wa qawluhu, dan kata mu'alif, haka wafhama, demikianlah, maka fahamilah oleh engkau, itu tatmimum, ay tatmimun lil baiti, untuk melengkapkan bait sahaja. Tanbihun, ay hadha tanbihun, hadha kalamun munabbihun liman ghafala, yukhadhu min qawlin nazimi, ay yufhamu, difahami daripada perkataan nazim rahimahullah, lihilli hassarawilah, supaya melepaskan oleh suami isteri tadi akan seluar. Fahamnya kata anna lubsas sarawil, sarwila, bahwasanya as-sarwili, anna lubsas sarwili, bahwasanya memakai seluar itu khabar matlubun, dituntut akan dia fi haqqil arusati, pada hak pengantin perempuan. Wa huwa, dan bermula dia, dia lubsus sarawil ataupun kaunu lubsis sarawil matluban, itu kadzalika ay al-amrul waqi'u thabitun kadzalika, ha demikianlah betul sungguh, ha bal yutlabu, bahkan dituntutkan akan dia akan lubsus sarawil fi haqqil mar'ati, pada hak perempuan mutlaqa, secara mutlak. Pakai seluar di sini ialah seluar dalam keluar kain, bukan seluar semata-mata, seluar-seluar dalam di luar kain, supaya bila jatuh tu tak terselok, selok tu ada seluar. Ha tu ya tujuannya. Bukan mana kalau boleh pakai seluar ketat, bukan. Silap faham tu. Fa fil hadithi, nah hadis ni dalam syu'abul iman. Anna imra'atan sara'at, bahwasanya seorang perempuan telah jatuh ia seorang perempuan, ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, fankashafa, maka terbuka ia perempuan tadi, terbuka aurat dia, jadi terbuka, terseloklah. Fa idan, maka ketika itu hiya, bermula dia perempuan, bisarawil, dengan seluar, ada seluar, maka bila seluar terselok pun terselamat, tak nampak aurat. Faqala sallallahu alaihi wasallam rahimahullahul mutasarwilati min ummati, mudah-mudahan merahmatilah oleh Allah akan orang-orang yang memakai seluar di kalangan perempuan daripada umatku. Wa qala Abdul Malik, dan telah berkata oleh Abdul Malik, yustahabbu lil mar'ati lubsus sarawili, disunatkan bagi perempuan itu memakai seluar, idza rakibat, apabila dia menunggang naik kereta ke naik motor betul lagi, mesti akan terselok di bawah tu, maka bila pakai seluar maka dia tu terbebas daripada terbuka aurat. Au safarat, atau musafir ia perempuan tadi, khifatan kishafil aurati, pakai tu maf'uli ajli, kerana takut terbuka aurat, idha sara'at, apabila terjatuh ia perempuan tu, maka waktu tu pakailah seluar. Maknanya seluar, lepas seluar pakai kain, kain tu maknanya dia tidak menampakkan tubuh dia di bahagian kaki, bentuk tubuh tu. Wa amma fi ghairi rukubin aw safarin fal mu'ziru sya'nuha. Maka wa ammal mar'atu fi ghairi rukubin, dan adapun bermula perempuan yang sabiq ia pada selain menunggang, aw safarin, atau selain daripada musafir, fal mu'ziru, maka memakai kain tu sya'nuha, sya'nul mar'ah, itulah keadaan perempuan. Pakai kain saja tu, itu memang pesen perempuan dah. Tak payah pakai seluar pun tak apa, duduk rumah ke. Kalau ibu sapi ni kenderaan yang mana aktiviti-aktiviti yang boleh terjatuh ke dan sebagainya, boleh terbuka aurat, maka pakai seluar aula. Faidatun ay hadhihi faidatun, qala Ibnul Qayyim, telah berkata oleh Ibnul Qayyim, ruwiya, diriwayatkan, ini pun dalam syu'abul iman, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu, bahwasanya sya'an lubsa, bukan annahu, anan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, labisa sarawila, telah memakai ia oleh akan seluar, wa kanu yalbasunahu fi zamanihi wa bi idznihi, dan para sahabat juga memakai akan dia akan seluar daripada zaman Nabi dan dengan izin Nabi, intaha.
Qala ba'dhum, telah berkata oleh sebahagian ulama, wa mimma yurja'u annahu sallallahu alaihi wasallam labisahu. Wa mimma yurja'u annahu sallallahu alaihi wasallam labisahu ay amarahu bihi. Okey. Dan sebahagian daripada barang yang dirujukkan akan dia akan barang yang ini dijadikan rujukan. Nah, wa mimma yurja'u, dan sebahagian daripada barang yang dijadikan rujukan, yang dirujukkan akan dia akan barang yang ini dijadikan rujukan, ialah aba annahu, bahwasanya Nabi SAW labisahu, Nabi makan sendiri. Yang ini labisahu tu dia buat titik tindih, amarahu bihi, menyuruh ia Nabi akan dia. Anahu sallallahu alaihi wasallam labisahu, itu maka ia Nabi akan seluar, yakni amarahu bihi, menyuruh ia oleh Nabi SAW akan seseorang bihi abi sarawi, dengan maka seluar aibilu bisis sarawi. Faqad akhraja al-Uqayli wa Ibn Adi, dan telah mengeluarkanlah oleh al-Uqayli dan Ibn Adi fil Kamil, dalam kitab al-Kamil, wal Baihaqi ataf pada al-Uqayli, dan mengeluarkan juga oleh hadis daripada Imam Baihaqi fil Adabi, dalam kitab al-Adab, an Ali, daripada Ali marfu'an, secara marfu' sampai kepada Nabi, ittakhadhu as-sarawilati, ambillah oleh kalian akan seluar-seluar, pakailah, fa innaha, maka sesungguhnya seluar-seluar itu fa innaha ada alih itu fa innaha okey fa innaha min asturi thiyabikum, sesungguhnya seluar-seluar itu sebahagian daripada pakaian-pakaian kamu yang paling dapat menutupkan diri kalian. Wahassinu biha, dan menjaga wahassinu biha nisa wahassinu biha nisa akum, dan boleh menjaga oleh kalian wahai para lelaki biha, dengan seluar itu akan isteri-isteri kalian, idza kharajna, apabila keluar oleh perempuan-perempuan isteri-isteri kalian. Nah, seluar itu penyelamat dia daripada terbuka aurat. Tapi pakai seluar dalam kain luar. Zakarahu fil jami'i, telah berkatalah ia oleh tadi itu akan dia akan hadal hadith fil jami' lah kita al-jami'. Qala Suyuti, telah berkata oleh Imam Suyuti fi awwaliyatihi, lah kita awwaliyatnya. Wa awwalu man labisa sarawila Ibrahim alaihi salam, dan bermula orang yang pertama memakai seluar ialah Ibrahim alaihi salam. Akhrajahu, telah mengeluarkan akan hadal hadith oleh Waqi'un, dalam oleh Waqi' fi tafsirihi, dalam tafsir Waqi' an Abi Hurairah, daripada Abi Hurairah intaha. Wa dhakara al-allamah ibn Dhikri, dan telah berkatalah oleh al-allamah ibn Dhikri anna al-imam al-jalil al-sharif al-majid al-majid al-asil, bahwasanya imam al-jalil yang maha yang agung, al-sharif yang mulia, al-majid yang mulia juga, al-asila Maulana Abdullah ibn Tahir, su'ila, ditanyakan akan Abdullah ibn Tahir tadi, an lubsi sarawili, berkenaan dengan memakai seluar, hal huwa sunnatun, adakah dia sunnah, sunnah amla ataupun tidak. Fazahaba, maka berpendapatlah oleh Abdullah bin Tahir, ila dari syekhihi, fazahaba, maka pergilah ia Abdullah bin Tahir kepada rumah gurunya, iaitu Sayyidi Ahmad al-Manjudi. Fasa'ala, maka bertanyalah Abdullah bin Tahir zaujatahu, akan isteri Sayyidi Ahmad al-Manjud. Fa'akhbarathu, maka memberitahulah oleh isterinya itu akan dia akan Abdullah bin Tahir, innahu sesungguhnya, sesungguhnya Sayyidi Ahmad al-Manjud, kana adalah ia Sayyidi Ahmad al-Manjud, yalbasahu memakai ia Sayyidi Ahmad al-Manjud, akan dia akan seluar taratan kadang-kadang, wa yatrukuhu ta'ukhra ay taratan ukhra, dan kadang-kadang meninggalkan akan seluar tadi pada waktu yang lain. Fa ajabas sa'ilu, maka menjawablah oleh orang yang bertanya tadi, bi annahu sallallahu alaihi wasallam, dengan bahwasanya Nabi SAW yalbasuhu taratan wa yatrukuhu ukhra. Nabi SAW juga memakai akan dia akan seluar itu pada satu ketika, dan meninggalkan akan seluar pada satu ketika.
lima ya'lamuhu min syiddati tajarrudish dia kata innahu kana basu taratan yatrukuta fa ajaba as-sa'il okey bi annahu sallallahu alaihi wasallam lima ya'lamuhu min shiddati tajarrudi syaikhi al-madhkuri li ittiba'i sunnati wa tabahhurihi fi ilmiha. Ilat mana ni? Su'ilat anak mizam. Sabah. Akhbaratuhu. Ajab as-sa'il. Ya anahu s.a.w. Yalbasuhu ta'urata wa yataku ukhra. Lima ya'lamu kerana barang yang mengetahui ia syekh tadi akan dia akan barang. Bukan. Lima ya'lamu. Lima ya'lamu kerana barang yang mengetahui ia tu. Siapa tanya tadi? Maulana Abdullah bin Tahir. Akan dia akan barang min syiddati tajarrudi syaikhi al-madhkuri. Daripada kesungguhan tajarrudi syaikhi al-madhkuri bersangatan. Bagaimana? Min syiddati tajarrudi syaikhi al-madhkuri. Bersangatannya Syekh Al-Madhkur, iaitu Syekh tadi, iaitu Maulana Abdullah bin Tahir. Bersangatan terjaganya Syekh Al-Madhkur yang tersebut tadi, litiba'i sunnati, untuk mengikut sunnah, wa tabahhurihi, dan mendalaminya Syekh tadi, fi ilmiha fi ilmi sunnah, pada mengetahui sunnah. Jadi sebab itu Syekh itu memakai seluar ketika, satu ketika, dan meninggalkan seluar pada satu ketika, kerana Nabi SAW membuat sedemikian. Jadi Syekh dia ni iaitu Maulana Sayyidi Ahmad Al-Manjud tadi. Tadi ya'lamuhu, betul lah, ya'lamu tadi kembali kepada yang bertanya Maulana Abdullah bin Tahir. Tu anak murid dia. Min syiddati tajarrudi Syekh Al-Madhkur. Syekh Al-Madhkur itu iaitu Syekh Ahmad Al-Manjud. Jadi Syekh Ahmad Al-Manjud ni orang yang paling banyak, yang paling sangat mengetahui sunnah Nabi SAW, yang Nabi SAW kadang-kadang pakai seluar, kadang-kadang tidak. Dia pun buat begitu. Jadi seolah-olah tak pakai kerak lah, mana pakai sebahagian masa, tidak pakai kepada sebahagian masa yang lain. Intaha. Wa fi Nuzhatil Khadimi. Dan dalam kitab Nuzhatil Khadim, ma nassuhu, nak baca nassuhu boleh, nassahu boleh. Kalau ma nassuhu bermula barang yang nasnya nya barang gitu. Kalau ma nassahu barang yang telah menaslah oleh pengarang Nuzhatil Khadimi akan dia akan barang. Iaitu rufi'a, diangkatkan soalan li muftil Islam, bagi mufti Islam, fidya, di dalam negara-negara Al-Qudsiyah, Syamsuddin Muhammad ibn Al-Latghan. Itu mufti Islam di negara tersebut. Diangkatkan ayat fa'il su'alun, akan satu soalan. Wahuwa, dan bermula dia soalan itu. Mada taqulu ya imama asrihi. Soalan pun sajak juga. Mada, apa dia? Taqulu, berkata oleh engkau, ya imama asrihi, wahai imam zaman sekarang. Zamannya, zaman imam lah. Ya fa'iqan bil ilmi ahla dahrihi, wahai orang yang unggul dalam ilmu, ahla dahrihi, pada zamannya. Antal ladhi qad husda fadlan wafira. Bermula engkau inilah yang sesungguhnya husda, yang dapat capai oleh engkau fadlan, akan keutamaan, wafira, dan juga kesempurnaan. Wafaha anka atruhu min nashrihi, wafaha anka atruhu min nashrihi, dan dan semerboklah daripada engkau oleh atarnya, oleh minyak wangi, apa, atar minyak wangi itulah. Maka semerbak harumnya daripada engkau, minasrihi, daripada tersebarnya benda haruman tadi. Nak puji dulu ni. Hala bisa sirwala Taha Mustafa, adakah memakai akan seluar oleh Taha Mustafa, iaitu Nabi SAW. Wahal yusannu lubsuhu bisatrihi, dan adakah disunatkan memakai seluar itu dengan menutupnya.
amla ataupun tidak. Amla wa ajil bil jawabi sayyidi ataupun tidak. Wa ajil dan hendak lekahlah. Cepatlah bil jawab dengan jawab wahai tuanku. Bisur'atin dengan cepat sungguh. Tuhdha bi tuli ajrihi. Tuhdha niscaya diberi kebahagiaan, apa? Tuhdha mudah-mudahan diberikan kebahagiaan bi tuli ajrihi dengan panjang ataupun besar pahalanya, pahala syekh tu. Fa ajaba maka menjawablah ia oleh Syamsuddin Muhammad ibn Al-Latghan bima nassahu dengan barang yang telah menaslah ia oleh syekh itu akan dia ke barang aqulu annal mustafa qad ishtara berkata oleh aku bahwasanya Nabi SAW itu sungguhnya telah membeli zaka akan demikian seluar walam yalbashu dan dia tidak memakai akan seluar tadi qattun fi umrihi sama sekali pada seumur hidupnya ha mulut dah kamash kamashum kamash dengan shin kamashumuni yuhakad kamashumuni haka dhalika fi kamashumuni seperti mana asyumuni telah menceritakan demikian itu fi dalam hasyiyati shifa fasaddi an nukrih dalam hasyiyah asyifa fasaddi maka cegahlah oleh engkau an nukrihi daripada engkarnya. Ha. Mana dia ada riwayat kata Nabi tak pernah pakai seluar, Nabi pernah beli je. Qalu wa ma fil qalu wa ma qalu wa ma fil hadi qalu qalu wa ma fil hadi min libasiha hadi min libasiha fa dhaka sabqu qala min lam yadrihi. Ha. Qalu wa ma fil hadi itu nama kitab tu. Wama dan bermula barang pendapat dalam kitab Al-Hadi, tak tahu kitab apa tu, min libasiha daripada memakainya Nabi akan seluar. Fadhaka maka demikian ma fil hadi tadi tu, sabku qalamin tu tersilap, terlancar lidah, terlancar tulisan. Mana tersilap tulis tu? Lam yadrihi yang sama sekali tidak mengetahui akan dia, akan ma fil hudi tadi. Walusuhu sunnatu Ibrahim dan memakai seluar tadi itu ialah sunnah Nabi Ibrahim. La ba'sa bihi. La bukannya la ba'sa bihi, tidak ada masalah dengannya dengan makan seluar tadi. Falbas maka hendak pakailah seluar oleh engkau li ajli satrihi kerana nak menutupnya, menutup badan. Ha. Mana dalam riwayat ni kata Nabi pernah beli ya, tak pernah pakai yang sunnah pakai seluar ni sunnah Nabi Ibrahim, kan sunnah Nabi SAW. Ulak dah. Jadi khilaf riwayat. Kemudian thumma asyara an-nazimu wallahu ta'ala a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.